awak bunga. Perkenalkan SA Nur Ashiki. Kenalkan nama awak. Permisi ya. Tolong. Kita ada SA Shiki kat sini ya. Hi guys. Ya. Kita bawa SA Nur Ashiki. Kan nama tak? Nur Ashiki. Siapa yang nak tanya pasal kereta, korang boleh tanya. Saya ada buat SA bunga kat sini. Sekarang ni dia sedang ni, tapi in case kalau korang nak tanya, saya boleh ajukan kepada partner di sebelah saya ni. Tapi dia agak sibuk, mungkin lepas ni dia akan layan korang. Boleh, boleh tanya je, tanya je. Ya, yeah, tanya je. So hari ni saya nak cakap dengar cerita XCP dah tak ada tinted eh. Ya, yeah, betul. Tahun depan kita dah tak ada lagi tau. Ya, yeah, untuk tahun depan kita dah tak ada tinted guys. No more tinted. Tapi kalau nak power tailgate dengan diskaun RM3,000, insya-Allah ada untuk tahun depan. So kita dah tak ada tinted, korang pun dah lambat. Haha, siapa suka tak beli? Kur-kur Arata 07. Kenapa kur-kur tu? Ini kenapa? Cukur rukuk, oh lagu tu. Korang nak tahu pasal kereta apa? Kakak. Astaghfirullahalazim. Hazah min fadli rabbi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Nazri. So hari ni saya nak cakap dengan korang, X50 dah tak ada tinted sebab dia dah max RM5,000 kan. Sekarang ni kalau korang beli X50 hanya dapat diskaun RM3,000 dengan power tailgate. Okay, lain semua dah tak ada dah. Dulu kita dah beria cakap ada tinted. Tinted tu bukan jenis yang murah-murah cekik-cekik. Kita bagi yang baik punya. Ha. Sekarang no more tinted. Kita move on kepada, move on je lah, benda dah tak ada kan. Apa ni? Kakak Proton memang terbaik. Ya, yeah, memang terbaik. Red Tail Fox, awak nak tengok S70? S70. Datanglah showroom. Awak boleh datang showroom. Awak tengok. Amin. So minggu depan kita dah ada test drive tau. InsyaAllah kita dah ada test drive. Untuk orang Melaka yang nak test drive S70 ni, korang boleh datang ke mana tempat ya? Kami. Mana showroom? Kau tunggu, aku tanya orang. Kau dah kata ada kau? Showroom kami dekat showroom kami dekat Bukit Pala. Awak tahu tak Masjid Al-Azim? Depan Masjid Al-Azim tu ada Isuzu. Sebelah tu barulah showroom kita. Ringgit lah apa budak-budak ni. Ya, kita dah beli kereta dah. Tinggal nak tunggu sampai je test drive tu. So kalau korang nak test drive, boleh datang sini. Alah, bateri nak mati dah. So guys, tolak FC dah. Kompak, FC tak nampak. Tolak FC. FC tu apa? PT FC tu apa? Ha? Oh, CV. Sorry, kita bukan akak Proton. Kita bukan akak Honda. Kita akak Proton. Kita tak tahulah. Kita tak tahu FC tu apa. So Honda rupanya. Honda insyaAllah lah dapat tinggi. Ha, by the way, untuk pengetahuan korang kan, Proton
Marshall ni merupakan satu-satunya proton dekat Melaka yang ada kolaborasi dengan Maiduka, Kasam. So korang kalau nak train dekat sini, kita boleh je. Korang datang bawa kereta, kita buat inspection semuanya secara percuma. Betul lah. Okay, ada apa-apa lagi ke nak tanya? Allahuakbar. S70, ya, awak nak tengok S70 ke? Kalau awak nak tengok S70, look. Lipas efek ada promo. Lipas. Lipas. Akak lipas. Apa lipas? Entah. Lipas efek ada promo. Sorry. Previous saya tak tahulah apa yang awak masukkan. Lipas. Lipas. Eh, lipas. Ke awak typo? Ni siapa punya kunci ni? Akak ni ke? Kan? Kan ni yang syuk. Faiz? Kamarun? Lipas tu persona. Oh, persona lipas. Persona lipas. Persona lipas tu persona lama eh? Oh, persona baru. Sorry lah, saya tak tahu. Lipas exact ada promo. Eh, nanti je buat. Untuk internal ada. Korang datang je. Korang datang je. Ataupun check je. Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First time je. Chat je saya. Okay. Follow saya, TikTok saya Proton Husna. Ada promo. Saya tak. Chat je saya, tak pun chat. Tak ikut. Wah, Red Tail Fox, awak tahu ya, wah hebatnya awak. Awak nak tengok S70. Yang benarnya malas nak ni. Malas nak gerak, penat. Sebab saya ada dua live. Okay, korang pandang sesama sendiri. Okay, pandanglah sesama sendiri. Alah, hai, gelak. Okay guys. Persona lipas ke, nak beli cicak ke, boleh semua ada kat sini. Nak trade in semua boleh awak, semua boleh. Kita ada merchandise R3 pun ada dekat sini. Okey, anda kata awak tak nak beli kereta tapi awak nak renew insurance, water insurance kita pun ada juga. Kita ada sebab kita 4S. Semua berkaitan dengan servis kereta, apa-apa semua kita ada. So korang tak perlu risau, ya, tak perlu risau. Ada masalah pasal kereta, datang di sini. Nak beli kereta dekat sini, nak renew kat sini, nak servis kat sini. Andai katalah kita tak minta tau benda tu. Andai kata macam accident ke apa ke, boleh pergi sini sebab kita full package. Datang je untuk pengguna-pengguna Proton tu. Kalau anda kata apa-apa, datang cari je Proton 4S NHL. Nombor 1 pun cakap. Setelah tu punya sepanzir CVT nak kong, nak review baru berapa. Nak review
baru berapa eh? Itu saya kena tanya budak servis lah. Awak boleh check di PM saya, nanti saya akan bagi tahu awak berapa harga dia. Awak pakai kereta apa ni? Red Tail Fox. Amin. So CVT nak kong abang? Dia nak. Servis asyik penuh je. Awak servis kat mana tu awak? Tahun depan lah. Awak boleh je bagi nombor kereta apa semua. Saya tolong booking kat ni kat awak. Dia pada KL tu. Ya ke? 70 bang. Bang, kalau CVT nak kong. Apa dia? Nak tanya dengan Abang Kamarul? Abang tu nak servis Iris berapa? Mesti abang tak tahu. Iris? Servis? Untuk berapa? First servis ke apa? Second servis? Dah lama dah. CVT? Berapa ribu kilometer? Awak berapa ribu kilometer ni? Red Tail Fox? Dia kena tahu juga berapa kali servis apa semua. Berapa ribu? Dia tak jawab lagi. 130 kena tukar timing bell. Anggaran saya lebih kurang dalam 500 bagi jam. Dan 600 lebih lah, bawah 600. 500, 600 guys. Tak apa, nanti kalau awak nak tanya apa-apa, awak boleh PM saya. Saya akan tanya, tolong tanyakan untuk awak dekat servis lah. Jangan risau. Yaris ada ke? Tak ada lah awak. Kalau awak tanya Pro 2, insyaAllah lagi saya boleh tolong. Tapi tanyalah Proton. Saya jual Proton lah. Tak marah lah macam ni. Adik Paradox. Betul ke brother tu? Hari tu dekat 800 view. Sebab brother tu dia dah 10 tahun pengalaman. Dah lama kerja sini, so taklah. Dia pun SA, so tak apa kalau awak nak tahu betul yang exactly punya, nanti saya tolong checkkan, okay? Tak ada rezeki lagi, boss. Sorry, boss. It's okay lah. Saya gurau je. Tak, saya rasa saya ada tau dia punya ini. Tapi kalau awak betul-betul nak tahu, awak boleh check saya lah. Nanti saya akan balas. Maria, dah boleh tutup live kot. Misa. Hai Haki. Nak tukar kereta dah ni. Oh, awak nak tukar kereta apa? Oh, habisnya tukar kereta. Saya nak beli first kereta pun tak beli-beli lagi ya. Sepak Azim. Maznah ke tu? Bukan. Membekal baja Al-Azmi. Okay, siapa nak beli baja boleh. Boleh beli dekat Al-Azmi ni ya. Dia jual baja. Tapi tudung sama. Memang Maznah je. Awak ada tudung tu? Memang Maznah je ada tudung. Dah lama ada impian tapi belum sampai masanya lagi. Ya, kita tak ada rezeki lagi. Kita kena berusaha. Manalah tahu kan, kita usaha-usaha dapat lebih apa yang kita nak. Kita tak tahu. Macam aspek kita nak harga. Tiba-tiba dapat AMG. Wah. Gila. Tunggu ke akak call dia semalam. Dia mana? Dia motor ke? Proton. Proton ni kan? Nama apa? Kira. Kira ada. Kira. Kira. Ada nama Kira. Tak ada nama Kira. Cuba awak tanya kat Proton. Siapa Al-Azmi? Nak usaha tengah MC lagi macam mana? Tak apalah, adalah jalannya. Mungkin apa yang awak nak tu tak baik untuk awak. Mana dia kita tahu kan? Dia masuk dekat sini pula Al-Azmi ni. Tunggu akak call semalam. Tak ada pun. Saya ada janji ke nak call.
lah kalau saya mikir janji ya. Over, betul over. Dah suka lah lampu mana tu. Okay, baru boleh tutup. Penat S70 turbo service. Awak, kita tak kita kereta tak sampai lagi, jadi saya tak tahu berapa lah awak major service. S70 belum lagi awak, kereta tak sampai lagi, kita baru sampai test drive.